mak ayah, semua anak cucu ayah. Ayah ni tak boleh sehat dah. Mak ayah. Ya, ayah, maaf zahir batin. Kami dari Perlis mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri yang mulia. Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Fatin daripada Bangsa. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua yang menonton video ini. Peace. Selamat Hari Raya semua. Maaf lahir batin. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin daripada Zaim dan keluarga. Selamat Hari Raya. Bye-bye. Bye-bye. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua yang berjaya menahan diri daripada terbit fajar sehingga terbenam matahari selama 30 hari. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat. Hai, assalamualaikum semua. Kami mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kami mengucapkan Selamat Hari Raya. Kami mengucapkan Selamat Hari Raya. Kami mengucapkan Selamat Hari Raya.